Dalam One Piece chapter 1109 yang lepas, kita dapat melihat seluruh dunia sedang bersiap bagi menyahut panggilan dari Dr. Vegapunk, saintis terkenal di seluruh dunia, dan mendapatkan informasi darinya kerana mereka yakin orang sehebat Vegapunk pastinya akan menyalurkan informasi terpenting kepada mereka. Kita dapat melihat Gorosei sedang berhubung dengan Gorosei Saint Garcia Satan melalui keupayaan telepati bagi mengetahui keadaan semasa yang sedang berlaku di Egghead Island. Kemudian mereka merumuskan bahawa panggilan yang dibuat Vegapunk datangnya dari Lebo Face yang dikawal ketat oleh sebuah penghadang yang kukuh. Manakala Luffy masih bertarung secara handicap menentang Kizaru dan Satan. Kemudian Luffy menyedari bahawa semua serangannya langsung tidak meninggalkan bekas kepada Satan. Namun untuk Kizaru, mungkin itu adalah kali terakhirnya bertarung dengan Luffy kerana dia dilihat sudah pun terkeluar dari pertandingan sengit ini dan akur Luffy bukanlah tandingannya. Kemudian menyedari kemungkinan Dr. Vegapunk bakal mendedahkan maklumat sulit milik World Government, maka Satan tanpa ragu telah memanggil ke semua Gorosei turun ke Egghead bagi menghentikan tindakan Dr. Vegapunk. Namun dalam chapter 1110 malah lebih hebat lagi situasinya, di mana kita dapat melihat kelima-lima Gorosei beraksi. Keputusan perlawanan Zoro menentang Lucci, bahkan kita juga dapat melihat Brogy dan Dory turut campur tangan, dan paling penting, nama untuk setiap bentuk Gorosei juga bakal didedahkan. Jadi inilah dia review chapter 1110 Yakuza Yarodomo. Cerita dimulakan dengan menunjukkan sambungan adegan chapter yang lepas, di mana terlihat ada sesuatu yang telah diseru dan muncul di dataran Egghead Island, dan keadaan itu telah menyebabkan petir hitam mula memenuhi langit dan itu sungguh mengerikan. Kerana itu, semua orang yang berada di Egghead Island mula menyedari akan keadaan itu. Lalu panel menampilkan Vice Admiral Bluegrass yang terkejut melihat keadaan tersebut dan dia berkata, apa benda yang telah muncul ini? Tak hanya Bluegrass, bahkan setiap anggota Marine yang lain juga turut terkedu dan mengatakan yang keadaan itu sama seperti keadaan Saint Garcia awal-awal muncul sebelum ini. Kemudian panel menunjukkan seorang giant yang berharap Brogy, Dory dan yang lain semuanya berada dalam keadaan yang selamat. Di bahagian yang lain, kita ditunjukkan dengan pasifista bersama dengan beberapa giant yang lain sedang menyerang kapal Marine. Lalu terlihat Brogy, Dory dan beberapa kru giants yang lain juga sedang menuju ke arah Nika, our Joy Boy. Kemudian babak beralih ke keadaan yang sangat dinantikan, di mana ia menunjukkan keadaan di Marijoa, dan ternyata di bilik utama Marijoa, 4 lagi Gorosei, Saint Topman Mercury, Saint Ethan Baron V Nasujuro, Saint Marcus Mas dan Saint Shepherd Jupiter telah pun menghilang. Tidak hanya itu, ternyata ada satu magic circle di bilik tersebut, dan ini menandakan yang keempat-empat Gorosei ini telah berteleportasi ke dataran Egghead Island. Dan pada keadaan itu juga terjadi siaran Vegapunk masih tidak mendedahkan sebarang rahsia kerana masih menunggu waktu 7 minit sebelum maklumat itu dapat diungkapkan. Lalu adegan beralih semula ke Egghead, di mana kali ini bukan sahaja satu magic circle yang muncul, tapi 4 sekaligus magic circle yang dimunculkan. Tidak lama dari itu, keempat-empat lagi Gorosei mula keluar dari magic circle itu untuk tampilkan wajah mereka. Pada ketika itu, Sanji masih melarikan diri dan dia mengatakan yang dia perlu cepat untuk memberitahu Nami tentang keadaan ini. Lalu panel juga menunjukkan Luffy yang sangat terkejut kerana melihat 5 monster telah muncul di hadapannya, dan akhirnya setiap nama untuk form Gorosei diungkapkan, bermula dari Saint Garcia Satan yang bernama The Gyuku, Saint Marcus Mas yang bernama The Itsumade, Saint Topman War Curie, The Hoki, Saint Ethan Baron V Nasujuro, The Bakotsu, dan yang terakhir Saint Shepherd Jupiter, The Sandworm. Lalu keadaan seterusnya sungguh mengerikan kerana kita akan dapat melihat double page menampilkan wujud sepenuhnya dari setiap form Gorosei ini, dan inilah dia kekuatan, kengerian dan ketakutan yang disembunyikan selama ini. Bahkan tidak hanya itu, saiz kelima-lima Gorosei sungguh besar kerana kita dapat melihat saiz Nika hanya sangat kecil di hadapan mereka. Sebelum ini Luffy berhadapan dengan 2 Yonko, Kaido dan Big Mom, tapi kali ini Luffy berhadapan dengan the Supreme Overseers of the World Government, the 5 Eldest Planet Gorosei.
Kemudian terlihat kelima-lima Goroshi ini mula bergerak untuk menyerang sambil terlihat Saint Topman Mercury dan Saint Vinasujuro sedang menuju ke arah lain. Lalu adegan beralih ke bahagian yang lain di mana kita dapat melihat pasifista yang masih kusyuk menyerang kapal Marine. Namun tanpa diduga, seorang Goroshi, Saint Ethan Baron Vinasujuro de Bakutsu, tiba-tiba telah muncul dari belakang pasifista tersebut dan dia mampu menebas pasifista itu dengan sungguh cepat dan menghasilkan efek ice yang sungguh mengagumkan. Dan ternyata keadaan itu langsung tidak disedari oleh sesiapa pun kerana Marine di situ hanya mampu melihat pasifista itu tiba-tiba berhenti seolah-olah ada yang telah menyerangnya. Dan ini menunjukkan betapa lajunya Goroshi yang satu ini. Tidak hanya itu, ternyata Saint Vinasujuro juga telah melakukan perkara yang sama pada setiap pasifista yang lain. Dan akhirnya ada beberapa Marine yang perasan ada seekor kuda yang besar sedang menyerang pasifista. Lalu laporan telah diberikan dari pelbagai kawasan di mana di kawasan berhampiran laut ternyata pasifista dapat dihentikan tidak hanya di kawasan itu, beberapa di bahagian kawasan yang lain juga sama, pasifista sudah tidak bergerak. Kerana itu seorang Marine perasan yang tebasan itu telah menyebabkan setiap pasifista tadi mula membeku. Panel seterusnya menunjukkan Sanji yang mula takut apabila dia melihat satu Goroshi iaitu Saint Marcus Mars de Itsumade yang sedang terbang menuju ke Labu Face di tempat beradanya Nami dan yang lain. Kerana itu Sanji berkata, "Nami, aku susah untuk terangkan dekat sini, tapi kau dan yang lain cepat keluar dari situ. Kita tidak boleh membuang waktu." Nami menjawab, "Apa yang berlaku, Sanji?" Kemudian satu laporan Marine telah dikeluarkan di mana pasifista telah dihentikan kerana mereka dibekukan oleh sosok yang tidak dikenali. Kerana itu setiap Marine terlihat kembali bersemangat dan mereka mahu dapatkan jewelry Bonnie semula. Announcement Marine itu terus mengatakan yang Bonnie sedang menuju ke North East Shore bersama kru Mugiwara yang lain. Dan Marine itu mengatakan yang separuh dari pasifista telah dineutraliskan dan siapa sahaja yang melakukan ini tentunya di pihak mereka. Kemudian kita dapat melihat satu panel di mana ternyata Marcus Mars de Itsumade telah pun mendekati Labu Face dan ini menandakan Nami dan yang lain dalam bahaya. Dan pada ketika itu juga Sanji menjawab pertanyaan Nami di mana Sanji berkata, "Kamu semua perlu fokus saja untuk keluar dari situ. Ada satu monster yang besar sedang menuju ke arah kamu semua. Kamu semua perlu lari dari situ sekarang." Kemudian panel menunjukkan Saint Marcus Mars yang cuba merempuh untuk menembusi pertahanan Labu Face, tapi ternyata sekelas Goroshi pun masih belum mampu menembusi pertahanan atau dinding perisai yang dicipta dari Vegapunk. Lalu panel masih menunjukkan The Bakutsu Saint Ethan Baron Vinasujuro yang mampu membekukan satu lagi pasifista dengan tebasan pedangnya. Kemudian adegan beralih ke awal menikah Joy Boy Luffy. Terlihat Saint Shepherd Jupiter The Sandworm yang cuba menyerang Luffy, namun Luffy mampu mengelak serangan itu dan Jupiter terlihat mula masuk ke dalam tanah. Kerana itu Luffy terkejut dengan keadaan tersebut dan berkata dia menggali seperti cacing. Kemudian adegan menunjukkan keadaan di Labu Face di mana Usopp yang berada dalam ketakutan berkata yang mereka masih belum boleh untuk bergerak kerana Zoro dan Jinbei masih belum kembali. Tapi Brook dan Lilis telah selamat tiba ke Labu Face dan terlihat keadaan kapal Thousand Sunny masih dalam keadaan yang selamat walaupun sudah tunggang terbalik. Dan di bahagian belakang kita dapat melihat Lilis yang telah menendang Brook atas apa yang diperbuat oleh Brook sebelum ini, di mana Brook hanya memikirkan tentang ketenangannya tanpa fikir akan keselamatan Lilis maupun Thousand Sunny. Dan di panel seterusnya kita masih ditunjukkan Jinbei yang masih mencari keberadaan Zoro dan dia mengatakan jika pertarungan itu masih belum tamat, dia sendiri akan hentikan pertarungan tersebut. Lalu panel menunjukkan pertarungan Roronoa Zoro dan Rob Lucci yang masih belum tamat dan terlihat mereka masih cuba untuk menyerang antara satu sama lain dan terlihat salah satu pedang Zoro juga terpelanting ke atas. Lalu Lucci masih meremehkan Zoro dan terlihat masih melayan keadaan tersebut. Dan pada saat itu ternyata Jinbei telah menemui keberadaan Zoro dan Lucci dan dalam masa yang sama Jinbei masih berhubung dengan Sanji. Sanji berkata, "Maaf, semuanya terpulang pada kau, Jinbei." Jinbei menjawab, "Oh, nampaknya mereka di sini. Mereka masih belum selesai." Mendengar kata-kata Jinbei itu, Sanji terus berkata, "Tak guna Zoro si beban." Dan ternyata kata-kata Sanji itu didengari oleh Zoro. Lalu Rob Lucci terus menyerang Zoro dengan serangan yang bernama Spot Handgun. Namun Zoro dengan mudah menepis semua serangan itu dengan mudah, seolah-olah level Lucci hanyalah level Usopp baginya. Lalu pedangnya yang terpelanting tadi telah kembali pada Zoro dan kerana kata-kata Sanji itu begitu pedas, Zoro terus bersedia menggunakan serangan Three Sword Style. Dan ternyata di panel seterusnya satu adegan yang cukup dahsyat di mana kita dapat melihat Roronoa Zoro mampu menyerang Lucci dengan serangan Three Sword Style Kokoba Madara Gari.
dan nampaknya hanya dengan sekali serangan itu kucing oren Lucci telah dikalahkan. Kemudian adegan beralih ke satu lagi babak yang sangat ditunggu oleh kita semua, iaitu berkenaan Abu Bakar Sencho, Monkey D. Luffy. Terlihat tiba-tiba Saint Shepherd Jupiter yang masuk ke dalam tanah tadi telah keluar semula dari tanah. Tapi kali ini dia keluar dari bawah Luffy untuk menyerang Luffy. Dan nampaknya Luffy agak terkejut dengan keadaan itu dan dia mungkin ditelan. Dan di panel seterusnya, Luffy telah ditelan oleh cacing setan tersebut. Dan keadaan itu dilihat oleh Brogy dan Dory. Dory berkata, "Kau nampak tak itu?" Brogy menjawab, "Wah, mukanya sungguh bernostalgia. A dark belly bukanlah tempat untuk seseorang seperti itu. Ikuzu." Kemudian kita ditunjukkan satu page yang sungguh unik dan akan menjadi ikonik, di mana Brogy dan Dory mampu menebas tubuh setan Jupiter itu sehingga kan Luffy mampu keluar semula dari tubuhnya. Dan terlihat awan Nika telah muncul kembali dengan sungguh gembira dan tertawanya. Dan pada ketika itu juga Brogy dan Dory berkata, "The child of the sowing sun." Dan setelah itu terlihat Luffy yang gembira dapat bertemu kembali dengan dua giant yang sudah lama mereka tidak berjumpa. Dan Dory menjawab, "Aku pun sama, Mugiwara." Dan Brogy juga turut berkata, "Kami datang ke sini untuk bertemu kau kerana kami sudah tidak dapat menahan untuk bertemu kau, Nika." Dan tamat alur cerita One Piece chapter 1110 yang sungguh luar biasa. Dan nantikan pembahasan aku seterusnya berkenaan teori, analisis dan yang lain di next video and gang. Sebelum itu, jom dengarkan dari aku berkenaan tribute to Akira Toriyama. Akira Toriyama lahir pada 5 April tahun 1955 di Nagochi, Aichi, Jepun. Toriyama adalah seorang seniman manga dan desainer karakter Jepun. Dia pertama kali mendapatkan pengakuan arus utama kerana menciptakan serial manga popular Dr. Slump sebelum dia menciptakan manga Dragon Ball, di mana manga inilah adalah karyanya yang paling terkenal. Dia juga desainer karakter untuk beberapa video game popular seperti Dragon Quest, Chrono Trigger dan Blue Dragon. Toriyama dianggap sebagai salah satu penulis yang mengubah sejarah manga kerana karyanya sangat berpengaruh dan popular, khususnya Dragon Ball yang banyak dikutip oleh seniman manga sebagai sumber inspirasi. Antara mangaka yang terinspirasi dengan manga yang dihasilkan oleh Akira Toriyama adalah Eiichiro Oda, pencipta manga One Piece, Masashi Kishimoto, pencipta manga Naruto, dan ada banyak lagi mangaka yang terinspirasi dari Akira Toriyama. Toriyama memperoleh penghargaan manga Shogakukan pada tahun 1981 untuk manga shonen terbaik bersama Dr. Slump, di mana manga itu terjual lebih dari 35 juta cetakan di Jepun. Itu diadaptasi menjadi serial anime yang sukses dan kemudiannya animenya dihasilkan pada tahun 1997, 13 tahun setelah manga berakhir. Serial berikutnya adalah Dragon Ball yang juga menjadi salah satu manga paling popular dan sukses di dunia. Dragon Ball telah terjual 260 juta cetakan di seluruh dunia dan ini adalah salah satu serial manga terlaris sepanjang masa dan dianggap sebagai salah satu alasan utama pada dekad ketika sirkulasi manga berada pada titik tertinggi pada pertengahan tahun 1980-an dan pertengahan tahun 1990-an. Di luar negara, adaptasi anime Dragon Ball lebih sukses daripada manga dan dianggap meningkatkan populariti anime di dunia barat. Pada tahun 2019, Toriyama dianugerahkan Chevalier dari penganugerah France untuk seninya. Kisah hidup Akira Toriyama menceritakan dengan dia suka mengambat sejak usia muda, terutama tentang binatang dan kenderaan disukai. Dia menceritakan betapa terpesonanya setelah melihat 101 Dalmatian pada tahun 1961 dan mengatakan dia tertarik lebih ke dunia ilustrasi dengan berharap dia dapat menggambar dengan bagus. Dia terkejut lagi di sekolah rendah ketika dia melihat koleksi manga abang laki-laki rakan sekelasnya dan tidak terhenti di situ, dia juga terpegun ketika dia melihat televisyen untuk pertama kalinya di rumah tetangganya. Dia menyukai Astro Boy karya Osamu Tezuka. Sebagai sumber asli tertariknya pada manga, Toriyama tahu bahawa ketika dia masih di sekolah rendah, semua rakan sekelasnya menggambar anime dan manga kerana tidak adanya banyak bentuk hiburan pada ketika itu. Dia percaya bahawa dia mulai maju melebihi orang lain ketika dia mulai menggambar rakan-rakannya. Meskipun asyik dengan manga di sekolah rendah, Toriyama mengatakan dia ingin istirahat dari manga di sekolah menengah, mungkin kerana dia menjadi lebih tertarik pada filem dan acara TV. Ketika ditanya apakah dia memiliki pengalaman formatif dengan hiburan tokusatsu,
Toriyama mengatakan dia juga menikmati acara TV Ultraman dan serial filem Kaiju Gamera. Kemudian Toriyama mengatakan tidak perlu khawatir bahawa dia akan bersekolah di sekolah menengah yang berfokus pada desain kreatif, namun dia mengakui bahawa dia lebih tertarik untuk bersenang-senang dengan rakan-rakannya. Meskipun dia masih belum banyak membaca manga, dia akan menggambarnya sendiri sesekali. Meskipun orang tuanya menentang keras hal itu, Toriyama yakin untuk terjun ke dunia kerja setelah lulus daripada melanjutkan pendidikannya. Dia bekerja di sebuah biro iklan di Nagoya, merancang poster selama 3 tahun. Meskipun Toriyama mengaku cepat beradaptasi dengan pekerjaannya, namun dia mengakui sering terlambat kerana dia bukan orang yang suka bangun pagi dan sering mendapat teguran kerana berpakaian santai, hingga dia muak dengan lingkungan itu dan akhirnya dia berhenti. Kemudian sejak saat itu dia mula melukis manga pertama, iaitu Dr. Slump, dan kejayaannya terus sukses sehingga kan dia menciptakan manga Dragon Ball. Namun pada 8 Mac kemarin, kita atau seluruh penggemar anime Dragon Ball ataupun anime-anime yang lain dikejutkan dengan satu berita yang mengatakan Akira Toriyama telah meninggalkan dunia sejak 1 Mac minggu lepas lagi. Tapi disebabkan permintaannya, pengumuman kematiannya disebarkan pada 8 Mac kemarin. Tapi walaupun dia sudah tiada, hasil kerja, usahanya akan tetap dikenang dan tidak akan dilupakan. Terima kasih Akira Toriyama. Jadi setakat itu saja perkongsian kita di video kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Tidak kira Islam, bukan Islam, raja, rakyat biasa, semuanya pasti akan merasai mati. Jadi untuk itu, kita yang merupakan seseorang yang beragama Islam sentiasa beringat mati itu pasti. Sentiasalah dalam hidup kita ini jangan pernah meninggalkan suruhan dari Allah, terutamanya solat. Ingatlah dunia ini hanyalah sementara. Jika kita rasa besar diri di dunia ini disebabkan followers kita, subscribers kita, pangkat kita, kekayaan kita, kepandaian kita, hilangkanlah sifat angkuh itu, kerana ini semuanya datang dari Allah. Kerana ini kita perlu sentiasa bersyukur atas setiap yang berlaku dan sentiasa ingat untuk beribadah kepada Allah untuk mendapatkan keredaannya. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi